Assalamualaikum geng. Hari ni aku nak kongsi benda. Ada satu alat, dia kecil tapi dia punya fungsi dia besar boh. Nama dia mesin pas osimetri boh. Ni mesin dia boh. Bukan calai-calai. Kadang-kadang dia mari dengan tali, kadang-kadang dia tak mari dengan tali, mari seketul dia saja. Bro, kita kes sini, kita masuk jari kita tengah-tengah ni ada dua komponen yang orang kata dia boleh cek benda dalam badan kita. So, kadar oksigen dalam badan kita, dia nak tengok markah kadar oksigen dalam badan kita berapa. So, lagi pass rate. Dia tulis pass rate ni, dok kadar denyutan jantung. Markah oksigen dalam badan kita, kita boleh tengok SpO2 boh. Kita nak 95 sampai 100 dah. Dia kalau macam kita tengok mak ayah kita tengah sesak nafas, kita tengok pasangan kita tengah sesak nafas, kita tengok anak kita tengah sesak nafas, dok berok kita masuk jari dia dalam mesin ni, dok kalau macam bawah daripada 95 memang kena cepat-cepat bawa pergi klinik hospital boh. Tubuh dia lah ni tengah kurang oksigen boh. Kita nak markah berapa? 95 sampai 100. 95 sampai 100 SpO2 dia ni dah. So lagi kita boleh tengok denyutan jantung ataupun dia tulis PR pass rate ni yang kita nak 60 sampai 100. Berubah kita punya jantung laju dak. Kita cek kadang-kadang dia akan lebih daripada 100. Sebab apa? Sebab kita tengah debat. Mungkin kita tengah takut ke, kita tengah panik ke, sesak nafas ke, baru lepas berlari berjalan ke apa semua. Kadar denyutan jantung dia lebih daripada 100 dah. Yang kita nak 90 sampai 100 dah. Kalau macam lain daripada bacaan yang normal tu, dak mu kena cepat-cepat bawa pergi klinik. Sama ada mu sendiri, pasanganmu, mak ayahmu, anakmu, mu kena cepat-cepat bawa pergi klinik ataupun hospital. Doktor kena cek dengan segera dah. Takut-takut ada masalah jantung, takut-takut ada masalah paru-paru. Ni guna dia apa? Beli di Shopee murah je. 50 ya, 60 ya. 50 ya, 60 ya. Nak wi hadiah birthday boleh. Dah, wi ke mak ayah ke wi ke anak ke gapo boleh ni. Benda ni berguna dah. Mesej apa? Mesej acu sebut sikit, acu ikut sikit aku raya. Mesej pas osimetri. Pas osimetri. Mu boleh cari dekat Shopee, mu boleh cari dekat Lazada, mana-mana farmasi berdekatan pun boleh dah. Dapat benda. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.